Okey, kali ni Cikgu Ija bukan nak cerita ataupun nak kongsikan pasal hantu. Tapi Cikgu Ija nak kongsikan bagaimana kita boleh tukarkan karakter ketika menggunakan Google Meet ataupun kita boleh tukar background tanpa menggunakan green screen. Contohnya macam ni. Ataupun background seperti menarik kan? So, nak tahu macam mana caranya? Jom belajar bersama Cikgu Ija. Assalamualaikum. Saya Cikgu Ija. Jangan lupa subscribe channel Cikgu Ija. Terima kasih. Okay, pertama sekali type snap camera. Okay. Kemudian klik download. Okey, sebelum download ada beberapa perkara yang kita kena buat. Okey, pertama baca dulu agreement untuk snap camera. Bila dah setuju, klik I have read the policy. Okey. Step seterusnya masukkan email, okey. Apa email kita boleh masukkan. Okey. Sebagai contoh okey. Kemudian klik verification I'm not a robot. Okay, bila selesai ada dua pilihan. Kalau cikgu gunakan Apple boleh download for Mac. Kalau gunakan PC biasa, okay, download for PC lah. Okay. Okay. Kita tekan download dan tunggu proses download selesai. Okey, dah siap download. Kita boleh terus runkan aplikasi Snap Camera pada laptop kita. Okey. Kemudian klik next. Okey. So create a desktop shortcut. Yes, next dan install. Okey. Bila proses dah selesai, anda akan dapatilah ada ikon snap camera. So, buka aplikasi snap camera macam ni. Okay. So, kita boleh pilih lah. Banyak pilihan. Sama ada macam Cikgu Ija cakap tadi. Nak tukar karakter ataupun kita nak tukar background. Okay. Contoh kalau nak tukar karakter. So, kita boleh ambil lah mana-mana karakter yang ada kat sini. Okay. Ni jadi apa ni? Macam bobo pun ada. Oh, hantu. Ghost. Okay. Ataupun nak jadi shape. Okay. Hi. Okay. So, banyak karakter yang dia sediakan. Okay. Dan sebenarnya kita boleh buat sendiri tau. Setiap karakter ni. Okay. Keluar api. Nak jadi apa? Pickle me pun boleh. Nak jadi carrot pun boleh. Ha, kalau cikgu-cikgu ajar tentang pembiakan tumbuhan kan. So boleh guna sebagai introduksi lah. Atau set induksi. Okey. Bila dah kata dah settle. Okey. Kita nak tengok lagi. Boleh. Kita boleh pilih lagi. Aduh. Carilah yang menarik sikit . Okey, kejap. Kita tengok dekat karakter lah. Tadi funny . Funny karakter. Okey. Oh, ninja pun ada. Okey, kita pakai topi je lah. Macam tu kan. Okey. Sudah pilih. Kita rasa dah sesuai. So, kita buka pula Google Meet. Okey, cara dia. Kita pergi pada tab baru. Okey, type Google Meet. Okey, kita akan create link lah untuk Google Meet ni. Okey, so sekarang kita create meeting. Okey, sebabkan kita belajar snap camera, so kita ambil tajuk snap camera. Snap camera test. Okey,
klik continue macam biasalah. Okay, macam nak create meeting macam biasa. Okay, cumanya dekat sini nanti ada perlu buat perubahan atau setting lah. Okay, kat titik 3 ni. Okay, pergi dekat setting. Okay, kemudian ada dua pilihan, audio atau video. Pergi dekat video. Okay, so dekat video ni, dekat kamera ni, source dia kita nak ambil dari mana? Iaitu dari Snap Camera. Okay, bila dah kita dah install, baru ada Snap Camera. Kalau boleh, okay, ini basic lah. Untuk resolution, kita upkan lah. Okay, 720. Lebih jelas. Okay, kita nak terima ikutlah yang ni. Berapa kalau nak stay 360, tak ada masalah. Okay, dah selesai, klik done. Nampak tak? So sekarang dia dah panggil daripada aplikasi Snap Camera. So klik join now. Okay, panggah. Nampak tak? Sekarang dah ubah dalam dah berubahlah dalam Google Meet. Okay, kalau kata cikgu nak tukar tiba-tiba kan, kita nak tukar. Okay, boleh klik saja semula Snap Camera. So kita pilih lah mana karakter lagi yang kita nak. Okay, so bila kita pilih je, dia memang automatically berubah dalam Google Meet. Senang je kan? Okay, okay, kita try lagi satu. Okay, so sekali-sekala boleh lah tukar kan, supaya murid-murid rasa teruja. Okay, kalau kata nak tukar background belakang ni, okay, biasanya Cikgu Ica akan type contohnya classroom. Okay, classroom. Okay, so dia akan banyak pilihan lah. Dia akan bagi banyak pilihan. So kita klik saja, try lah. Okay, sama ada nak guna yang ni. Okay, ataupun yang ini. Terpulang pada cikgu-cikgu lah. Okay, nampak tak? So kalau rumah kita bersepah time tu, tak perlu risau-risau pening-pening. Kita just boleh gunakan Snap Camera penyelamat kita. Okay, ada meeting ad hoc ke kan? So kita boleh gunakan Snap Camera. Jadi bila kita tukar pada Snap Camera di sini, dia terus bertukar di Google Meet. Okay, okay, Cikgu Ica nak kongsi satu lagi. Jika kalau cikgu nak gunakan okay, Cikgu Ija share satu lagi penggunaan Snap Camera ni pada StreamYard. Okay, biasa Cikgu Ija akan buat live, okay, menggunakan StreamYard. Jadi macam mana nak setting? Okay, so buka dulu StreamYard. Okay, type StreamYard di Google. Okay, kita kena setting pada account StreamYard dululah macam tadi. Okay, masukkan email yang telah diregister lah. Okay, okay, so dah ada. Okay, kejap. Okay, so Cikgu Ija dah ada email, so login sajalah. Okay, so get login code. Okay, memang setiap kali kita nak guna StreamYard, kita perlu ambilkan code. Okay, so dia hantar pada email. So buka email yang telah kita register. Okay, okay, klik code. Code dia type, masukkan dalam ni. Okay, dan tekan login. Okay, kemudian kita kena create broadcast. Okay, sama ada dummy pun tak apa, sebab kita nak setting saja supaya kamera diambil daripada Snap Camera ke StreamYard. Okay, klik account. Okay, tajuk dia kita type lah Snap Camera test.
Okey, ni tak ada masalah dan great broadcast. Okey, kemudian kita setting dekat kamera atau mic ni. Ha, okey. Ha, ini fungsi dekat sini lah fungsi dia. So, kamera klik kepada snap camera. Okey. So, itu saja untuk setting atau untuk gunakan snap camera dalam StreamYard. Okey. Okay, klik enter minta. Okey. Okey. Okey, kemudian add to stream. Ha, nampak? So dalam StreamYard pun dah tukar ikut snap camera kita lah. So kalau kita nak tukar yang lain pun tak ada masalah. Kita just tukar saja pada aplikasi snap camera. So dia terus berubahlah juga dekat StreamYard. So setakat itu saja. Selamat mencuba.